Terima kasih rakan penyampai. Pelan Digital Perlis atau Perlis Go Digital giat dirangka dalam usaha menjadikan negeri ini sebagai negeri digital menjelang 2025. Pelan ini turut memberi fokus pada pengurusan kerajaan, swasta dan masyarakat di seluruh Perlis. Setiausaha Kerajaan Negeri Azman Muhammad Yusof berkata, pelaksanaannya diyakini mampu untuk memulihkan tahap ekonomi Perlis. Terdapat 7 kluster digital yang telah dikenalpasti untuk dilibatkan dalam proses pendigitalan berkenaan termasuk ekonomi, kerajaan pertanian, rakyat serta pelancongan. Bagaimanapun buat permulaan, pihaknya akan melaksanakan pelan berkenaan pada sektor perkhidmatan terlebih dahulu sebelum diperluaskan ke 6 sektor lain. Cadangan daripada panel tumpukan kepada servis sektor dulu antaranya, sebab dia paling besar sekali jumlah bilangan mereka yang terlibat dalam servis sektor, perkhidmatan dan sebagainya lah. Kedua, industri senang sikit sebenarnya, sebab apa nama, kebanyakannya bila kita kata industri, dia orang ni dah well versed dengan all the digital services dan sebagainya. Beliau menyatakan demikian kepada media di Kompleks Dewan Undangan Negeri di Kangar. Seramai 215 individu positif dadah ditahan menerusi 146 operasi pencegahan dan bersepadu Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Perlis pada 2019. Manakala bagi tempoh 1 Januari sehingga 31 Mei lepas, sebanyak 34 operasi dilaksanakan dengan 148 individu ditahan positif dadah. Pengarah AADK Perlis Khairul Anwar Ahmad berkata kesemua mereka yang positif dikesan selepas seringan awal dilaksanakan AADK ke atas 991 individu yang ditahan ketika serbuan. Daripada jumlah yang positif itu, sebanyak 84.6% melibatkan pengambilan dadah jenis syabu, 14.4% opiat dan hanya 1% melibatkan pengambilan ganja. Operasi serbuan ke atas lokasi panas penagihan dadah melibatkan dua daerah penguatkuasaan AADK iaitu Perlis Selatan dan Perlis Utara. 6 mukim utama yang akan kita laksanakan operasi tumpuan kita lah, iaitu di mukim Kurung Batang, mukim Kuala Perlis, mukim Seriap, mukim Sena, mukim Hutan Haji dan juga mukim Sanglang. Dia ada juga ada focal area di kawasan tu. Sebab apa? Tahun lepas kita bila kita buat operasi dan juga tangkapan di kawasan berisiko tinggi ni, kita dah tukarkan kawasan tu daripada zon merah kepada kuning dan juga hijau. Majoriti penagih yang ditahan berusia antara 25 hingga 39 tahun. Terdahulu, beliau mengadakan pertemuan bersama pengarah penyiaran Perlis Ahmad Zaki Mustafa sempena kunjungan hormat ke RTM Perlis selepas memulakan tugas sebagai pengarah AADK Perlis berkuat kuasa mulai 1 Jun lalu. Sebanyak 27 buah daripada 30 buah taman asuhan kanak-kanak TASKA yang berdaftar di seluruh Perlis telah memulakan operasi sejak 15 Mei lalu. Kesemua TASKA beroperasi dengan mematuhi prosedur operasi standard termasuk aspek penjarakan sosial, pemeriksaan suhu badan dan sentiasa mengamalkan kebersihan diri. Menurut Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Perlis, Muhammad Hazam Ismail, pematuhan kepada SOP menjadi keutamaan bagi meyakinkan ibu bapa terhadap langkah keselamatan dan penjagaan kesihatan anak-anak mereka semasa berada di TASKA. Berdasarkan pemeriksaan JKM, ada TASKA yang hanya menerima kehadiran seramai 10 orang kanak-kanak berbanding kebiasaannya sehingga 30 kanak-kanak pada satu-satu masa. Maksimum actually 10 but we make it 8. Maksimum satu hari persekolahan only 8 student. Not more than that lah because kita ada 7 kelas. So one class we give to one student or not maximum 2 students. So we don't want more than that. And teachers also we don't want banyak untuk datang ke sekolah lah. Kami senang handle lah, maksudnya kami jarakkan sosial, tak rapat sangat lah, tak sibuk. Budak pun limit aja, berapa orang aja. Aktiviti pembelajaran murid-murid TASKA turut menitik beratkan aspek keselamatan, kesihatan dan pelaksanaan aktiviti mengikut SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara. Sekian paparan berita dari Perlis, kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Assalamualaikum.